segmen wawancaranya bersama narasumber kita ni. Ya, bersama narasumber kita ni ialah Yang Mulia Awang Syahrin bin Haji Kasim. Beliau merupakan pengasas bagi perlumbaan trail run yang seperti kita berigakan seawal tadi. Trail Run Challenge, No One Left Behind. Apa sebenarnya Trail Run Challenge No One Left Behind ini? Mempunyai branding masing-masing ya. Jadi mungkin kita ni dapat tanyakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sihat ah. Jadi mungkin dapat diceritakan sedikit tentang objektif kenapa ada acara ini diadakan dan apa sebenarnya acara ini dan bila dijalankan. Assalamualaikum dan selamat pagi. Acara ini akan diadakan pada 4 April 2021 pada hari Ahad. Objektif utama diadakan acara ini supaya apa namanya meningkatkan kesedaran kali masyarakat tentang aktiviti kegiatan supaya meningkatkan rasa minat orang ramai, pentingnya bersukan dan untuk pelari-pelari tempatan supaya akan terus bagi aktif di setiap ujung minggu lah. Jadi kita juga ingin mengetahui ada berapa kategori dalam acara larian ini dan berapa kilometer di setiap kategori berkenaan. Acara ini dibukakan pada semua yang berumur 18 tahun ke atas, artinya orang luar pun boleh ikut. Pembuat perlawanan adalah larian secara berpasukan seramai 3 orang. Dibagikan kepada 3 kategori. Men's Open, 3 lelaki berumur 18 tahun ke atas. Mix Open, 2 lelaki, 1 perempuan, ataupun 2 perempuan, 1 lelaki berumur 18 tahun ke atas. Men Veteran, 3 lelaki berumur 45 tahun ke atas. Jarak perlumbaan sejauh 12 km dan akan menyusuri jalan-jalan yang berbatu, melintasi beberapa bukit itu, bukit dan anak sungai. Untuk ikut serta dalam acara ini mesti memerlukan tenaga yang banyak, stamina yang tinggi untuk ke garisan penamat. Cabaran-cabarannya apa saja nih yang perlu diambil kira, diambil tahu oleh peserta-peserta ini ataupun potential people yang ingin mengikuti acara ini. Kalau bukan acara ini, mungkin di acara yang akan datang, mungkin apa antara cabarannya? Cabarannya trail ini berbeza daripada larian di jalan raya. Ini ya mungkin ngalihnya mungkin 2 kali ganda lah daripada. Kalau saya mungkin 5 kali ganda tuh. 2 kali ganda. 2 kali ganda ngalihnya ataupun 3 kali ganda lah. Memerlukan latihan yang cukup lah tu. Artinya cabarannya macam trail challenge ini ada juga merantasi kadang anak sungai, tempat berlukar di sekitar curam-curam yang tinggi lah. Itu barang ini mesti dilatihkan dulu. Dan mestinya teruskan dan ikut berlumba terjun. Dilatihkan dulu macam sebulan 2 bulan, kalau sudah baca satu kuat baru boleh turun. Kalau misalnya saya ingin ikut Pak, kan dilatihkan gitu orang. Mungkin ada satu tempat di negara Brunei Darussalam ini yang sesuai untuk membuat latihan sebelum acara ini diadakan. Di mana tempatnya? Kalau untuk beginners disarankan di kawasan di Bukit Sipatir lah. Ada orang gelar dulu Bukit Kuria. Pasal dulu tema tanguskan. Suasana pun macam di Korea lah kuningnya. Tapi misalnya pertumbuhan gelar Bukit Kuria. Misalnya dia punya elevation sedang lah darah tinggi. Sesuai untuk yang beginners orang baru untuk membuat latihan lah. Cara berulang-ulang rutin secara harian. Tapi kalau sudah orang tani biasa, barang itu dilarikan, boleh mendaftar ikut yang lebih ekstrim lagi lah. Okey. Jadi untuk acara ini di mana ianya akan diadakan larian ini? Larian ini akan diadakan di Agrotek Kampung Tunku Rimba atas kerjasama anjuran daripada Butter Runners dan Cemblok, Klub Cemblok, serta kerjasama Jabatan Pendidikan Sukan dan Jabatan Perhutanan. Ya. Jadi itulah antara tempat-tempatnya, di sana tempatnya. Dan mungkin saja kalau cabaran-cabaran yang lain. Adakah ini pertama kali diadakan atau macam mana nih? Kalau klub mana, ini sebenarnya kami punya klub Butter Runners. Actually klub ini duduk berlumba di KK masa sebelum COVID. Dan membuat klub dan timbul rasa minat itu, kami membuat klub, akan datang kami akan untuk promosikan acara larian lah.
yang mengikuti acara ini, adakah daripada orang-orang klub itu sendiri ataupun ada yang orang yang di luar daripada klub? Macam mana? Ini acara ini dibukakan untuk semua. Semua yang ingin menyertai lah. Masih dibukakan atau sudah tutup Masih penyertaan? tutup sudah. Alhamdulillah masa ini penyertaan seramai Amat merangsangkan lah. seramai 80 tim. Ataupun ada yang kan mau ikut lagi. Karena masa itu SOP 240 peserta saja yang dibenarkan. Masa ini sudah 1000 kan. Cukup tadi 80 itu dah. Kami pun berpestan kami coba kan untuk menganjurkan acara ini. 80 tim. Saya pikir itu tadi kan kalau nya 80 tim. Kita klub ramai pagi. Tim ramai pagi. mesti yang tercorot di belakang kan, yang paling lambat Spakro tu. Okey, di sini ada kerana seperti yang Tuan katakan tadi cabarannya 2 kali ganda. Jadi apakah antara tips penting ataupun persediaan yang perlu dibuat sebelum menyertai acara ini? Tips bagi saya lah tu. Untuk yang acaranya, sebelum ini kami ada membuat race, artinya uji coba untuk meletihkan di track itulah, dibagi peluang kepada peserta yang ingin mengikuti acara ini. Diorang dibagi peluang sebulan untuk membuat latihan. Kalau sekiranya diorang itu sanggup untuk melalui bukit-bukit itu, alhamdulillah. Tapi kalau yang diorang dah sanggup, ada yang macam ngadihnya, untuk sanggupnya, napas kesasaknya, diorang boleh menukar tu. Ada pilihan yang diberikan. Ada. That's why dibagi peluang dulu untuk mencuba trik. Diorang sudah pernah mendaftar, tapi kalau sudah yang mendaftar itu mencuba trik itu ada yang rasanya sanggup lah. Artinya kurang latihan itu. Jadi sebabnya trik-trik yang digunakan ini memang awal sudah disediakan oleh bagi mereka yang menganjurkan. Jadi memang ditanda sudah tempat-tempatnya. Jadi tinggal saya lagi tadi buat latihan di sana. Wah, semakin berminat saya untuk mengikuti. Itu sebenarnya. Tahun depan tentu Jangan tunggu tu awal, ni kan sudah puasa. Selepas puasa lah Pak Rol. Selepas puasa. Jadi kita akan melihat poster yang mengenai dengan larian ini terlebih dahulu sebelum kita bertanyakan lebih lanjut lagi mengenai dengan wawancara kita pada hari ini. Jadi bagaimana kalau kita saksikan? Ini dia. Ini adalah poster yang dikaitkan dengan acara ini, acara yang sememangnya satu branding yang bagus kalau menurut saya, 12 Round Challenge, No One Left Behind. Dan kepada Auda yang baru saja mengikuti kami di siaran Lampai Pagi ketika ini, Auda mengikuti wawancara kami bersama dengan narasumber kita, iaitu beliau merupakan pengasas bagi perlombaan 12 Run ini, iaitu bersama dengan Awang Syahrin bin Haji Kasim. Dan memang banyak cabaran-cabarannya, antara cabarannya ialah harus mendaki bukit, harus berlari ke sana kemari, ada berenang kan ni? Ada? Possibly ada. Kenapa dirahsiakan atau? Memang namanya challenge. Namanya challenge tu boleh beritahu. Oh, memang saya tidak tahu. Memang dirahsiakan. Memang dirahsiakan. Memang. Memang tapi yang dirahsiakan. sudah register itu memang sudah tahulah Memang. tapak itu. Yang mengikuti memang sudah tahu. Sudah tahu. Yang menariknya acara ini setiap sukan mesti sampai memulakan perlombaan 3 sekaligus satu, artinya 3 berlomba sampai ke checkpoint pun 3 orang. Maksudnya bukannya member pasing-pasing ni? Tidak. Mesti 3-3 sampai ke checkpoint dan di checkpoint itu ada AJK yang bertugas mencatat bibs diorang. Kalau sekiranya seorang itu laju ke depan, 2 orang tinggal. Sama je tu. Tidak dikira tu. Diorang ditahan tu di tempat checkpoint sehingga sampai kawan bilang sampai baru dilepaskan. Jadi saya minta maaf dululah kepada pasal dilatih. Boleh sebenarnya kalau mengangkat basi pun boleh. Kepada bukan maksudnya saya minta maaf kepada tim-tim kita kerana saya yang paling muncul tu sampai. Okey. Dan juga kalau tadi seperti yang dikatakan memang ada cabaran-cabarannya dan mereka yang membuat latihan di sana pun sudah mengetahui adakah cabaran yang tersembunyi yang akan ada ketika itu. Cabaran yang tersembunyi. Manalah tahu kan saat-saat akhir punya ada cabaran. Banyak pelangannya. Dorang pun paham sudah juga dan berhati-hati. That's why masa sebulan sebelum perlombaan kami membagi peluang bis dorang untuk melatihkan trik di sana. Kalau dorang dah sanggup, dorang sendirinya akan menarik diri. Saat di sana ada juga tempat yang curam, boleh juga. Jangan tadi berhati-hatilah. Yang John tadi pun kebaikannya pun yang ekstrem juga, yang yang elite. Ada yang orang beginners yang baru pernah mencuba.
ditanyakan macam mana, okey, dah aku mau cuba jonya. Itu yang semangat bis dorang kan. Ya. Artinya dorang itu berlomba bukan untuk menang, Itu. tapi untuk dorang punya pencapaian bis dorang saja. Dan seharusnya pencapaian sendiri itu yang paling penting. Sendiri, Sebenarnya Indah boleh Tani berlawan dengan orang lain kerana apa-apa pun Tani harus compare dengan diri Tani sendiri. Kalau yang laju tu tetap laju tu, jangan tadi bubut. Jangan tadi bubut. Jangan dibubut. Okey, ianya akan berlangsung pada 4 April ini. Bagaimana dengan pengambilan baju dan juga yang Pastinya ada kan tu? Pastinya ada. Ini perlombaan ini tidak diberi baju, hanya medal saja. Medal saja. Pasal medal dia saja. punya registration pun dah besar lah. Okey. Untuk memadai untuk baju sama hadiah untuk peserta saja. Walaupun kami baru first time juga kan membuat acara ini kan, masih banyak pengalaman kan untuk dipelajari lah. bayangkan ya, baru pertama kali tapi penyertaan sudah menyerang Alhamdulillah. banyak. Artinya banyak sebenarnya orang-orang Ketani yang sudah celik pengetahuan tentang kepentingan bersukan, tentang kepentingan sport ya. Dan memang ini adalah salah satu cara yang paling baik sekali memberi contoh yang terbaik. Adanya diadakan acara itu bagi orang-orang yang meminati sukan-sukan jenis yang macam mana ini untuk melakukan bersama ya. Jadi apa antara yang akan ditambah untuk para peserta yang akan mengikuti pada 4 April ini nanti? Pemeriksaan mandatory kit akan dijalankan semasa pendaftaran sebelum perlombaan. Artinya semua mandatory kit yang dinyatakan oleh penganjur mesti lengkap betul. Artinya kalau salah satu pada mandatory kit atau kit yang tidak lengkap, sekiranya orang tu ada podium onsa orang tu podium 1 sampai 5, orang punya mandatory kit itu tidak lengkap dan akan ditolak 30 minit lah. Jadi orang yang nombor yang di bawah tu boleh naik. Mesti lengkap tu mandatory kit, macam handphone, first aid, spray, dan macam bag, hydration bag dan air. Air mesti mencukupi tu, 1.5. Pasal di sana ada checkpoint air, water station ada. Tidak ada. Satu dinamakan No One Left Behind. Sama-sama berkumpulan. Sekiranya orang tu ada cedera seorang dan ingin mudah-mudahan tidak ada lah. Sekiranya. Tapi nyata orang kalau luka sedikit pulang tu nyata orang. Tapi itu sekiranya sebab itu mesti ada first aid atau mesti ada macam spray. Kebaikannya acara macam ni jangan terkrem banyak lah. itu biasa naik bukit. Baik tayar handal ke memang ada. Itu gunanya tembok itu kan dalam berpasukan. Kalau sekiranya macam dia terkrem di jalan, dia aku dapat meneruskannya. Tapi kawannya cuman nanya dia kamu mau stop. Dia aku mau meneruskan juga. Jadi cari alternatif lain di bawah kawan tu. Dipapahkan sampai ke penamat. Pasal masa dibagi 4 jam 30 minit untuk menamatkan. 4 jam saja. Dari mula dari bila tu mulanya pukul berapa? Mulanya pukul 7 pagi dan tamatnya pukul 11.30. Tapi disarankan untuk berkumpul pada pukul berapa tu? Kerana mesti ada satu perkumpulan, nombor 2 mesti ada briefing yang akan dilakukan. Dikehendaki datang sejam lah, yang pukul sejam sebelum sebelum acara bermula. Jadi Pak Kor, kenapa saya katakan 4 jam saja? 4 Sebab jam ia saja. bukit. Ia bukit kemudian 12 km. Itu sebab saya pernah melalui kalau di bawah daripada 10 tu memang menyacah 4 jam tu. Apalagi 12 km kan katanya banyak bukit dan sebagainya. Itu yang menyacah 4 jam tu latihan dah mencukupi. Nah, tapi saya memang amat tertarik seperti yang Tuan katakan tadi, dengan adanya tim itu dada water station dada. Jadi kami ni kami lah tu macam aku yang akan ikut kan. Jadi peserta itu sebenarnya saja tahun depan membawa minuman air secukupnya. Secukupnya. Kurang-kurangnya 1.5 liter lah. Diorang mesti ada bawa beg tu. Mestikan bawa beg. Kalau dia bawa beg, diorang mungkin dah dibenarkan ikut bertanding. Maupun panas maupun hujan tetap joon. Kalau hujan bisa sedikit walaupun licin tapi dah kering leher. Dah kering leher. 1.5 melanggar saja ke atas. 1.5 tu macam aring mu ada. Aku antara pengalaman lah. Tapi memang betul ya. Satu juga seperti yang Tuan katakan tadi, macam salah seorang cedera, jadi ada tim yang macam kawan itu yang menolong membantu. Sekiranya diorang itu macam dapat meneruskan perlombaan dengan otomatiknya diorang menghubungi pihak AJK kru yang beritahulah yang kru kami ini dapat meneruskan. Jadi dan seterusnya kami pun dapat ke sana nak melihat. Kami pun pasti itu ke dalam untuk masuk. Jadi berkata kita tentang itu, bis kita terpaksa ikut untuk melihat dan juga memantau. Macam mana proses pemantauan ni dalam pembahagian?
Habis kita yang ikut serta tetap gitu orang. Ada beberapa orang ahli jawatan kuasa yang akan memantau. Jadi mungkin dapat diceritakan sedikit macam mana bis kita memantau tentang kegiatan-kegiatan ini apabila berlangsung. Okey. Setiap perlombaan ini benarnya ada sweeper ni. Sweeper. Sweeper. Sweeper itu apa tuh artinya? Sweeper itu artinya yang di belakang sekali. Orang macam adik kami lah yang mahir dalam acara Bukit Ani juga. Orang memerhatikan ataupun meneliti yang peserta yang paling belakang lah tu. Kadang-kadang kami yang ikut ni asal tren kerangan ni jalan senyap pelan asal sampai kan tu atau diikutkan tu. Diikutkan tu orang tu. Kalau orang tu macam pelan pas saja pelan ditunggu tu sampai habis. Jadi dalam berapa orang nih yang memantau? Yang memantau ada di checkpoint 1, 2 dan 3. Orang itu kerja orang mencek bib peserta yang melintasi setiap checkpoint. Yang di sweeper itu ada 3 orang tu, kemungkinan 3 ke 4 orang lah yang memantau di belakang. Kalau tentang biasanya lah, kalau saya sendiri apabila saya menyaksikan apabila berjalan atau orang di jalan raya, biasanya paling-paling parking yang terengaukan ni kadang-kadang. Macam mana tu? Ada tips ataupun saranan kepada semua peserta? Peserta ialah dikendaki datang sejam ataupun sejam setengah sebelum perlombaan digunakan. Ada sudah kalau boleh berkongsi kenderaan lah tu. Carpool lah artinya tu. Carpool. Tempat parking sudah disediakan di kawasan sana. Kami ada menyediakan WhatsApp group untuk peserta. Tapi admin siap cakap tu. Admin saja tu. Semua cakap. Yang lain akan dilayan. Admin siap cakap. Diterangkanlah tempat parking itu. Ini zon merah, ini untuk parking di jawatan kuasa. Zon biru parking peserta. Orang sudah maklum barang itu sudah. Itu gunanya. Baik, akhir sekali harapan Tuan dengan acara ini akan dijalankan, silakan. Harapan saya kepada klub-klub di Brunei supaya akan terus mengadakan acara layanan ini setiap minggu. Masa ini pun kulihat acara tu makin banyak. Seminggu tu ada 2, 3, 4 kali acara malam pun ada masa ini. Baguslah untuk aktiviti kita ni supaya ada saya acara-acara aktiviti sihat dah. Semuanya ke arah mendukung Brunei sehat ya. Yang penting cara hidup ketani itu lebih sehat. Lebih sehat, dengan betul. menjaga permakanan tani, bersukan dan juga sebagainya. Ya. Dan kita mengucapkan ribuan terima kasih dan atas penerangan dan juga kita harapkan semoga acara 12 Run Challenge No One Left Behind tidak ada yang ketinggalan, tidak ada yang tertinggal di belakang, akan berjaya dan kita harapkan semoga ada sambutan. Ini baru kali pertama diadakan kan? Insya-Allah nanti adanya kali kedua, kali ketiga. Insya-Allah. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.